Sila saya benarkan penghabisan beruas. Masih Tan Sri Yang Di-Pertua. Soalan saya ialah memenangkan kerajaan kalau benar-benar hendak national reconciliation, bolehkah Perdana Menteri memberi undertaking di sini bahawa kementerian-kementerian kerajaan tidak akan dengan izin discriminate against Pakatan Rakyat Wakil Rakyat, iaitu baru-baru ini MPOB telah memberitahu semua tanda tangan saksi yang dibuat oleh wakil Pakatan Rakyat, wakil rakyat Pakatan Rakyat tidak diiktiraf. Mereka diminta balik, pemohon diminta balik untuk mendapat signature wakil rakyat Barisan Nasional. Begitu juga di biasalah tu semua sekolah-sekolah kita tidak dibenarkan masuk ke sekolah untuk program-program sekolah ataupun di peringkat sekolah negeri pun sama juga. Saya boleh bagi banyak misalan. Tan Sri Adik Ketua, dalam pengalaman saya, masa untuk saya beri besar pun sama ada kamus kepada sekolah pun pihak Kementerian Pelajaran mengambil tindakan terhadap cikgu-cikgu dan murid-murid. Alil yang berhormat, Parlimen ke-13, saya berjanji untuk ubah. Kalau ada persoalan, jangan panjangkan sangat, itu peraturan mesyuarat. Saya beri peluang kepada yang berhormat, tenaga Perdana Menteri ada menjawab. Inilah tempat untuk berbahas, bukan berteriak-teriak. Tolong, saya minta maaf, kenapa tangan. Berhentilah yang Parlimen ke-12 itu. Sila kemukakan soalan. Terima kasih Tan Sri Yang Di-Pertua. Tadi soalan saya ialah adakah kerajaan boleh membuat keputusan supaya wakil-wakil rakyat, Pakatan Rakyat juga diiktiraf dan boleh masuk ke sekolah-sekolah untuk program-program mereka. Dan juga baru-baru ini ketua kota kampung sungguh pun perkara negeri, tapi arahan kerajaan Barisan Nasional mengarahkan ketua kampung tidak menandatangani permohonan-permohonan yang dikatakan daripada penyokong-penyokong Pakatan Rakyat. Adakah kerajaan bersedia untuk ubah, iaitu mengiktiraf secara adil semua wakil rakyat daripada Pakatan Rakyat? Terima kasih Tan Sri. Tak perlu nak membicarakan secara khusus spesifik. Kalau Yang Berhormat bangkit soal spesifik, kita pun boleh bangkit banyak lagi perkara. Ucapan-ucapan di luar, ucapan-ucapan di London, ucapan di banyak tempat, dalam YouTube dan sebagainya. Sebab itu saya kata, kalau kita nak national reconciliation, terima keputusan PRU 13 dulu. Lepas tu kita boleh bincang.